Hai semua, untuk kali ini kita akan cuba mempraktikkan latihan pertuturan atau percakapan di restoran. Jadi, saya pilih restoran pelita berdekatan dengan tempat kita. Tajuk kita Jom Breakfast. Apa yang perlu anda lakukan adalah dengan memberi kata ucapan. Sampai di pelita, boleh cakap selamat pagi, apa khabar dan terus bertanyakan menu kepada pelayan di restoran pelita. Boleh saya dapatkan menu? Saya nak order. Boleh saya order sekarang? Di restoran, ini adalah contoh-contoh dialog yang boleh anda praktikkan. Seperti, hai, boleh saya ambil pesanan anda? Hai, nak order apa ya? Saya nak roti canai 1 dan teh tarik kurang manis. Saya nak pesan roti bakar dan kopi O. Baiklah, untuk kopi, panas atau sejuk? Kopi panas 1? Maaf, roti bakar dah habis. Boleh saya ambil pesanan lain? Okey, beri saya nasi lemak dan teh tarik. Baiklah, tunggu sebentar ya. After 7 minutes, once you have done with ordering, selepas selesai memesan makanan, dan ini adalah dialog yang baru. Ini pesanan encik. Selamat menjamu selera. Boleh saya minta sudu dan garfu? Boleh. Saya bagi tisu sekali ya. Terima kasih. Okey. Selamat mencuba semua.